Di kedai sini banyak tutup tutup. Wah. Ya pasal lampu-lampu macam ni pun okey. Ni tempat minum kopi, eh bakery and cafe. Ah, ni kedai baru. Ya. Baru buka kedai. Hadiah and hamper. Fingertip. Eh dia ada tulis sini nama dia Vintage Street. Okay, dah tahu dah nama sini Vintage Street. Ini kopi-kopi dia semua atas. Ni minum kopi. Tinggi. Tea. Chai tea. Tapi dia basah. Menurut dekat celah-celah air tu dia tak nampak. Kan gelap kat sini. Ni Vintage Street. Ha? Menyorok lagi. Eh, nak menyorok. Menyorok ke mana? Hantu tu. Tapi burung banyak stay situ kalau pokok-pokok tak ada daun tu. Sebab tak ada rumput tu menghalang cahaya matahari. Mereka nak enjoy cahaya matahari. Malam, cuba kita hidup macam burung. Budak-budak main ke tepi. No. Gambar apa? Tu hang budak-budak main kat tepi tadi. Ada tu. Jom mari. Penduduk kedai duduk paling depan. Ya. Macam-macam kita kat tu hari tu. Kepentian tu. Itu kita bawa sendiri. Ni jangan bawa kan. Jom baring sini. Tidur sini. Baring orang kecil. Ya kak. Jangan balik tu kan. Macam tu eh? Yelah. Tak ingat pun. Oh ya ya, baring-baring tu. Dah kita baring-baring. Bel. Nah, duduk sini. Ni, sini je ni. Tak, kat ni. Kat luar. Ni, macam ni. Ni. Macam tu. Macam ni. Eh, ni dah buat kursi lah. Ha, dah buat. Keluar ni. Duduk. Mana nak ambil gambar? Tak dengar pun bunyi. Saya akan dengar. Sudah cantik kan dia buat lampu-lampu lip lap ni semua. Eh. Macam ada bunyi tadi. Meow.